Ini Khairuddin. Ujian psikometrik mungkin jadi satu daripada syarat pelantikan guru baharu. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin ketika mencadangkannya berkata, ia bagi memastikan golongan pendidik lebih berkualiti dan cemerlang dari segi pendidikan serta aspek spiritual yang sihat dan positif. Kementerian Pendidikan telah memastikan pengagihan peruntukan yang lebih saksama diberikan perhatian. Nah, ini termasuklah menjadikan guru-guru yang berkualiti yang bersedia untuk berkhidmat dan membela nasib anak-anak kita di bawah bandar. Tan Sri Muhyiddin berucap merasmikan persidangan perkhidmatan pendidikan 2015 di Miri, Sarawak. Sebelum ini, kemasukan untuk program ijazah sarjana muda pendidikan PISMP telah diperketat dengan calon perlu ada keputusan 5 dalam SPM untuk ujian kelayakan calon guru UKCG dan 7 cemerlang untuk program pelajar cemerlang PPC.